Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota, Pengiran Muda Haji al Albahdadibillah Ibni Kebah Dulia Mahamulia, Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasanabulkiah Muizzaddin Waddallah, Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri dan Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Isteri Pengiran Anak Sarah Binti Pengiran Haji Saleh Abrahaman malam tadi berkenan berangkat ke Majlis Santap Malam sempena sambutan Hari Puja Usia Dulian Teramat Mulia ke-50 tahun. Majlis yang berlangsung di Dewan Indra Samudra The Empire Brunei itu disembahkan oleh Kementerian Pertahanan berangkat sama Paduka-Paduka Adinda Duli Teramat Mulia, Duli Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Malik dan Yang Amat Mulia Pengiran Anak Isteri Pengiran Rabi Atul Adawiyah dan Duli Teramat Mulia Paduka Seri 920 Meja Udara Pengiran Muda Abdul Matin dan Yang Amat Mulia Pengiran Anak Isteri Anisha Rosnah binti Adam keberangkatan Dulian Teramat Mulia dan Yang Teramat Mulia dijunjung oleh Yang Berhormat Pihin Datu Laila Raja Major Jeneral Bersara, Datu Paduka Seri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusuf, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Pertahanan Kedua dan Datin dan Major General Datu Paduka Seri Haji Muhammad Hazaimi bin Bau Hassan, Pemerintah Angkatan Bersenjata di Raja Brunei dan Datin. Semasa majlis tersebut, Duli Yang Teramat Mulia dan Yang Teramat Mulia dijunjung untuk sesi bergambar ramai dan disembah kenalkan kepada pegawai-pegawai ABDB. Duli Yang Teramat Mulia kemudian disembahkan dengan tayangan klip video dan buku Sejambak Ristaan 17 Gemilang 50. Dulian Teramat Mulia berkenan menandatangani lembaran kenangan. Dulian Teramat Mulia seterusnya berkenan memotong kek puja usia dan berkenan menerima pasambah daripada pegawai dan kaki tangan ABDB. Istana malam Hari puja usia. Doa kesyukuran dibacakan oleh Komander Haji Ainul Nizam bin Haji Ibrahim, Tentera Laut Diraja Brunei, Pengarah Jabatan Arah Agama ABDB, Jamaat. Haji Hasan Al-Bulqiyah Mu'izzaddin wa Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri yang ke-50 tahun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amin, amin, amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Dulian Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota Pengiran Muda Haji Al-Muhtadi Billah Ibni Kebah Dulia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanah Bolkiah Muizzadin Waddaullah Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri dan Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Isteri Pengiran Anak Sara Binti Pengiran Haji Saleh Abrahaman petang kemarin berkenan berangkat menyaksikan perlawanan bola sepak Liga Belia FABD bawah 20 tahun juga berangkat paduka-paduka anak de Dulian Teramat Mulia, Yang Teramat Mulia Pengiran Anak Munirah Matho Bokia, Yang Teramat Mulia Pengiran Muda Muhammad Aiman dan Yang Teramat Mulia Pengiran Anak Fatimah Az-Zahra Raihan Bokia. Perlawanan antara pasukan DPM MFC dan Wijaya FC berlangsung di Stadion Mini FABD Berakas. Anak de Dulian Teramat Mulia yang Teramat Mulia Pengiran Muda Abdul Muntakim beraksi sebagai ketua pasukan DPMMFC dalam perlawanan tersebut DPMMFC menewaskan Wijaya FC dengan jaringan 4-0. Gol ketiga pasukan DPMMFC dijaringkan oleh yang Teramat Mulia Pengiran Muda Abdul Muntakim. Dengan kemenangan itu DPMMFC mara kepusingan suku akhir kejohanan. Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Puteri Hajah Hafizah Sororo Bolkiah, binti Kebah Duli Amah Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasanah Bolkiah Muizzadin Waddaullah Presiden Persatuan Pandu Puteri Brunei Darussalam bersabda menekankan apa jua aktiviti yang dirangka oleh Persatuan Pandu Puteri Brunei Darussalam janganlah lupa menyerapkan falsafah Melayu Islam Beraja supaya ianya dapat memberikan aspirasi dan nilai kebangsaan. Bersabda semasa mesyuarat Majlis Persatuan Pandu Puteri Brunei Darussalam PPPBD Kelmarin yang teramat mulia juga menekankan mengenai pentingnya pemimpin persatuan untuk memiliki kemahiran kepimpinan dan menerapkan ciri-ciri tersebut di kalangan ahli-ahlinya. Mesyuarat berlangsung di Sekolah Agama Arab Menengah Perempuan Raja Isteri Pengiran Anak Hajah Saleha, Kampung Katok. Keberangkatan yang teramat mulia dijunjung oleh Dayang Hajah Vivianti binti Haji Muhammad Ali, Timbalan Ketua Pesuruh Jaya Persatuan PPPBD. Bacaan Surah Al-Fatihah dipimpin oleh Dayang Hajah Fatimah binti Haji Abdul Ghani, Pesuruh Jaya Kerohanian PPPBD. Timbalan Ketua Pesuruh Jaya PPPBD dalam sembah alu-aluan antara lain menyentuh kegiatan bermanfaat yang dilaksanakan oleh PPPBD. Yang teramat mulia, Paduka Seri Pengiran Anak Puteri Hajah Hafizah Suroro Bokiah bersabda, PPPBD perlu mengambil peluang untuk membimbing generasi muda Pandu Puteri kerana mempraktikkan penggunaan teknologi selaras perubahan zaman. Mungkin sudah tiba masanya juga untuk persatuan ini berkembang di luar peringkat sekolah sebagai persatuan berasaskan komuniti supaya dapatlah menarik lebih ramai ahli atau bekerjasama dengan pelbagai agensi bagi sama-sama meningkatkan pembangunan masyarakat dan negara. Namun dalam rangka apa jua aktiviti, janganlah lupa menyerapkan falsafah Melayu Islam Beraja di dalam program-program berkenaan supaya ianya dapat memberikan aspirasi dan nilai kebangsaan kita sendiri. Mesyuarat antara lain membincangkan laporan aktiviti-aktiviti tahunan persatuan dan pelantikan ketua pesuruhjaya persatuan Pandu Puteri Brunei Darussalam dan ahli-ahli majlis bagi sesi 2024-2029. Majlis Perundingan Kampung Kawasan 2 RPN Lambat Kanan mengadakan Majlis Pembubaran dan Perlantikan Ahli Jawatan Kuasa bagi Sesi 2024-2029. Majlis berlangsung di Dewan Kemasyarakatan 1 RPN Lambat Kanan petang Marin. Perasmian pembubaran dan perlantikan ahli jawatan kuasa disempurnakan oleh ahli Majlis Mesyuarat Negara. Majlis merupakan salah satu usaha yang proaktif untuk meningkatkan dan mengekalkan keamanan dalam hal ehwal kehidupan penduduk kampung dan sekitarnya. Bagi menyemai rasa kecintaan dan patriotisme dalam kalangan orang ramai, kemarin diadakan Majlis Pelancaran Bendera Bersaiz Kecil Negara Brunei Darussalam bagi kenderaan motosikal basikal sempena Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam ke-40. Majlis berlangsung di kawasan salah sebuah hotel di Gadong. Pelancarannya disempurnakan oleh Pengiran Muhammad Amir Rizal bin Pengiran Haji Mahmud setia usaha tetap kesukanan Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Perjalanan sejauh 7km dengan membawa bendera kecil disertai oleh 300 buah kenderaan, motosikal dan basikal. juga bersempena sambutan ulang tahun hari kebangsaan negara Brunei Darussalam ke-40 Majlis Perundingan Kampung Keriam mengadakan upacara menaikkan bendera kebangsaan upacara diadakan di kawasan balai raya Kampung Keriam Daerah Tutong Upacara diungkayahkan dengan kerjasama Majlis Perundingan Mukim Keriam acara antara lain bertujuan bagi menzahirkan rasa cinta terhadap negara dan menanamkan semangat patriotisme dalam kalangan penduduk-penduduk mukim dan kampung. Laporan Wawasan Brunei 2035 mengongsikan perkembangan pelaksanaan dan pencapaian Wawasan Brunei 2035 bagi tempoh tahun 2015 hingga 2022. menjadi suatu kelaziman sejak tahun 1984 bacaan ikrar Hari Kebangsaan dilaksanakan sebagai tanda syukur dan janji rakyat kepada Raja. Bacaan ikrar Hari Kebangsaan merupakan salah satu acara kemuncak sambutan ulang tahun Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam ke-40 bagi memastikan kelancarannya pelbagai persiapan sedang giat dijalankan. Aisyah Jailani ada laporannya. Pada tahun ini, rombongan pertama pasukan ikrar Hari Kebangsaan ke-40 terdiri daripada 44 peserta. Diiringi 40 peserta yang lahir pada tahun 1984. Menurut seorang jurulatih pasukan Ikrar, semua peserta Ikrar diberi latihan pembacaan selain sesi kenegaraan agar dapat menjiwai kemerdekaan. Kita juga ada uh, mengundang daripada uh, juru bahasa daripada Dewan Bahasa Perustaka yang menitik beratkan dari segi uh, patah perkataan lah agar perkataan yang disebut itu uh, tepat dan uh, boleh diterima dan uh, Kegiatan yang lain ialah seperti biasa kita akan membuat rutin sebelah pagi latihan vokal, sebelah petang latihan kawat. Bagi ahli-ahli pasukan ikrar, beberapa inisiatif diambil sebagai mempersiapkan diri menjelang sambutan Hari Kebangsaan. Menjaga permakanan, mendapatkan rehat yang cukup, itu dari segi fizikal. Kalau dari segi mentalnya, memahami baik-baik setiap ikrar yang dilepaskan mengurangkan minum air sejuk untuk menjaga suara dan juga selain daripada itu untuk meningkatkan stamina melakukan senaman. Mematuhi nasihat yang diberikan oleh coach dan uh, berusaha menghadiri sesi latihan uh, setiap harilah. Menjaga makanan dan juga minuman, kami juga uh, harus melakukan latihan kecerdasan dan membuat aktiviti senaman memperbanyakkan minum air, menjaga permakanan dan bersenam. Untuk melihat video-video pasukan ikrar sebelum ini. Ikrar Hari Kebangsaan bukan sahaja merangkumi janji kepada raja, bangsa dan negara. Malah, ia juga lafaz janji kepada diri sendiri. Setiap bait-bait ikrar mempunyai makna mendalam dan perlu dihayati oleh seluruh rakyat. Laporan Aisyah Jailani untuk berita RTB. Pemimpin-pemimpin akar umbi muda berperanan penting dalam memupuk semangat cinta kepada negara dan bangsa di samping mendokong usaha menjaga kebajikan dan kesejahteraan rakyat dan penduduk. Ini termasuk pengibaran bendera negara yang menjadi lambang semangat patriotik. Ikuti pandangan para pemimpin muda terhadap pengibaran bendera negara. Bendera ini melembangkan kalau setiap negara itu ada punya identiti. Identiti yang menunjukkan ada um, dia punya kemasyarakatannya, dia punya budaya dan sebagainya. Bendera melembangkan uh, satu simbol ataupun kebanggaan lah bagi setiap setiap negeri. Ianya melambangkan uh, martabat, kewibawaan. Uh, bendera negara adalah sangat penting uh, kerana ianya menunjukkan identiti dan tanda lambang dan kehormatan terutama sekali bagi semua penduduk negara Brunei. Bendera ini um, ia bukan sebagai satu kain saja, akan tetapi ia melambangkan uh, negara ketani yang mana adalah uh, dalam status yang uh, merdeka ia melambangkan identiti tani sebagai rakyat Brunei yang mana jika kita lihat keunikan di bendera kita kita mempunyai satu slogan dalam bahasa jawi yang bermaksud sentiasa membuat kebajikan dengan petunjuk Allah bendera kebangsaan kita adalah merupakan simbol kebanggaan negara kita dan juga bagi kepercayaan dan nilai-nilai rakyat penduduk negara Brunei Darussalam Bendera Brunei Darussalam amat penting bagi penduduk negara kerana ianya salah satu lambang kedaulatan negara. Penghulu Mukim berperanan mengadakan perundingan dan permuzakarahan terutama sekali yang berkaitan dengan permasalahan anak-anak buah Mukim bagi mewujudkan jalinan silaturahim yang kokoh. Majlis Pengundian dan Pemilihan Calon Penghulu Mukim Kota Batu diadakan di Sekolah Rendah Pintu Malim. Hadir Pengiran Muhammad Amir Mubarak bin Pengiran Haji Hashim, Pemangku Pegawai Daerah Brunei dan Muara. Calon tunggal bagi mengisi jawatan Penghulu Mukim Kota Batu, Awang Rasli bin Taram berumur 36 tahun. Juga hadir ahli ahli Majlis Mesyuarat Negara. Setuju Tiga buah lagi syarikat pelancongan diberi kebenaran mengendalikan perkhidmatan pakej umrah menggunakan visa pelancong Arab Saudi bagi tahun ini. Syarikat-syarikat terbabit ialah al Mikat Travel and Tour Sendirian Berhad, Humzaid Travel and Tour Sendirian Berhad dan El Abkari Travel and Tour Sendirian Berhad. Dengan kebenaran tersebut menjadikan jumlah keseluruhan syarikat pelancongan yang diberikan kebenaran ialah 24 buah syarikat. Senarai penuh syarikat yang diberikan kebenaran boleh diperoleh melalui laman sesawang rasmi Kementerian Hal Ehwal Ugama atau berhubung terus ke Jabatan Urusan Haji di talian 238-4478 atau email juh.kheu info@mora.gov.bn. Unit Sukatan dan Timbangan SDT Kementerian Kewangan dan Ekonomi akan melaksanakan kerja pemeriksaan dan penelitian bacaan ketepatan alat sukatan jenis pam minyak di stesen-stesen minyak. Pagi ini, pemeriksaan akan dilaksanakan di Stesen Minyak Koperasi Persatuan Kampung Lubuk Pulau, Kampung Telisai dan Tanggungan Berhad Tutong. Manakala, pada 20 Februari di Syarikat Stesen Minyak Telisai, Sendirian Berhad. Mengambil kira keselamatan dan kesejahteraan orang ramai serta para tenaga kerja yang terlibat sepanjang kerja pemeriksaan dan penelitian tersebut, stesen-stesen minyak ditutup selama 2 jam bermula pukul 9 pagi.